cair. Kau dah tak ada ni eh? Sound dia benda? Tak. Tak beli. Tu buat je. Eh, bodoh kat atas tu. Eh, ada sekejap-sekejap. Eh, mana kau punya? Ini eh, dizek ke ni? Bagi dadah ni buat apa? Lap. Wah, semua tim ni. Ha? Bangang budak ni. Hajin-hajin. Hello my friend. Hello. Oi, ni aku adik Aziz. Siapa sial? Sian kau kau adik Aziz. Mai aku nak join kelas hang. Adik Aziz siapa bodoh adik Aziz ni? Oh, mana-mana. Mana? Headshot. Mana tu? Commit ada. A bomb has been planted. Dalam reset pun ada glamour. Eh, how long lah? Free long lah. How? Dia besar. Free eh. Nama aku butuh dah masuk. Ni mana yang budak tadi tu? Ah. Bebal. Ya. Main gang. Biar bawa tu tas tu. Duk elok. Miyaki. Tapi lah budak ni. Dia belakang ni. Belakang. Nak kiri boleh. Haa, gesek. Oh, sakit dia. Ada tadi. Mana bodoh? Mana bodoh? Belakang bodoh. Dekat dalam B boleh. Apa saya tak tolak ni? Tapi lah budak-budak ni! Daripada aku. Otak dia nyawa dia full lah. Yang aku nombor 2. Abah dia. Dia nyawa dia berapa? Full kan? Tak. Masa dia belah? Tahu dia. Dia tengok kau seram. Eh, ada kat dia? Ada kat dia? Kat dia full in. Ya, dia terpulang. Oh, kat dia dah dulu dulu. Apa lagi? DW, DW ni. Set dah lah. Kau dengar kaki aku? Dengar. Dengar aku jalan? Oh. Lap. Otak kau lap. Kau tengah-tengah lap. A bomb has been planted. Ya,
Oh, dia tahu pandai betul. Padu je. Bodoh. Otak dia. Pandai. Mission failed. Dia gelap dengan kau. Gelap besar. Dah. Don't hold lah dia. Mati dah, don't hold lah. Jangan dah. Alah, window tu. Window satu. Dekat mid, dekat mid je. Bulak, bulak habis. Ah, dekat mid, dekat mid. Dia pergi zigzag. Dia nak. Okay, dia pergi mid balik. Mid 2, mid 2. Mid 2. Eh, bodoh, eh, bodoh, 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 bodoh. Otak kau. Hei. Hei. Dia tak nampak aku punya klepon. Bodoh. Kelakar je. Dekat ni, tunnel. Nama kubu tu orang. Mission accomplished. Gun ni. Alah, dah kat sini. Cuma pergi kanan. Window lah tu. Window tag tu. Apa jadah tu dah tu. Eh eh, sap sap sap. Dia kan? Dia nak main je. Dalam E, ribu pun. Ada kan? Belakang kau sudah ada. Dia metal, dia metal. Tak mati. Dua hit
fail. Atas lagi ya? Lepas. Lagi sini. Lagi ya? Tahi tu. Dalam kiri. Dalam kiri belakang. Tengok belakang, tengok belakang, tengok. Tunggu headshot eh. Apa nak ada riak sangat budak ni? Budak disco. Yaki. A bomb has been planted. Tadi. Tipu. Mana? Okay. Ah, gini-gini. Mission accomplished. Sebab ke dorang blue team. Dorang ni. Ah, aku dah keluar sial. Degi mid eh. Mid 2, mid 2. Degi detect. Jauh lagi ke. Kat A clear. Degi detect. Kat tengah, kat tengah. Kat tengah. Mid, mid, mid. Keren kau. Tak ada atas satu. Bodoh kat situ, blok. Kau pen sini. Bangang. Itulah. Ah. Eh, budak tu ada kat belakang. Kenapa ikut-ikut aku ni? Alif ni buat apa? Disko ni power tu. Ha,
Disco Duplan. Gapo dia tu. Mission failed. Kalau aku main Xbox sedap tak? GB ya. Main Xbox lah. Aku buta babi. Kan tak nampak pada muka. Lagi. Cepat gila. Set. Alah, sound. A bomb has been planted. Kau mati? Aku tampak gila. Ya, tau dulu tak buta. Ada yang bawah kiri tu. Bawah kau ada. Oh, aku tak tahu. Ada tiga. Seorang pri kau kat tangan. Dia tak menung. Dekat dog hole dia. Hais. Apalah dibuat kat tunnel bodoh tu. Belakang kau bodoh BPM. Oi. Apa siap aku tengok ni? Ya lift ni pun. Sakit mata pun dah. Main sport lagi ya. Ha. Aku nak. Eh, Jen! Budi, Jen! Wah, sakit! Sakit tu, dia ambil dua! Wah, dua-dua! Tengok esok dah! Cuma yang 4 dia ambil! Tak bug pun! Budak ni bab. Apalah bangang macam yang office lah aku tengok dia orang ni lah. Wei pun buat kelakar je. Let it take up acik dia. Yo. Hasan.
Dinit kau kau gila. Oh kena. Oh. Dalam dalam smoke lagi kena. Kenapa lagging? Budak ni lagging eh? Mesej gas dengan kau. Benda. Buat lebih sikit. Lebih apa bodoh? Kenapa budak ni mepek ni? Kenapa tidur ni? Mati. Sapu aku dah sapu berapa orang? Tiga. Aku sapu tiga orang. Cukup lah. Sapu lagi dua. Atas lah. Atas sapu. Oh, sapu tak ada ni. Kak Wood apa? Hai. Ni beli ke eh? Woi. Wah, ada plan. Kat A, kat A. B, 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 B. Apa dia kata A? Tah, bodoh budak. B, B, B. Ada ke tu belakang? Oh, dah mati, dah mati. Ini fit, ini fit. Tak payah gila. Budak ni mana? Budak ni kacau. Budak ni kacau. Okay, tak. Kacau. Eh, MVP lah. Dia tengah tekan je, tak boleh tekan budak. Aduh, dia ni lembab. Aku ke? Ni, Nessie. Bodoh! Babi je. Alang, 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 alang. Ya Allah, ya Allah. Ah, oh, Allah ramai. Ya Allah. Surat bisa. Aduh. Mission accomplished. Ya Allah, dekat eh. Ke belakang. Bodohlah budak ni.
orang lambat je dia jalan. Mai. Tak nampak. Tak apa. Mana budak nak lembak aku? Tipu je. Bodoh Jin. Eh, tak ada. Otak aku Jin. Buta bangang. Okey. Oh, tembak. Apalah dua ekor duduk kat situ. Tuh lama. Oh, tak pakai extra magazine saya tadi. Dua bullet juga. Selalu berapa bullet? Dua. Kalau pakai extra magazine tu. Empat lah. Yeah, oh, tiga je lah. Empat. Eh. Tahu tu. Ya Allah, NMC ni. NMC ni bug. Ada. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Bom, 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 bom. Di belakang dah bunyi. Apa kejadah lah. Penak aku. Bodi aku, bodi aku macam. Belakang. Lepas tu ikik. Ikik dia bodoh lari. Bagus lah typer gila. Nampak? Alamak. Dah ada lagi. Dia lag habis. Entah. Sikit lagi. Takkanlah DMC ni bodoh sangat. Dah lah tu. Colonel bangang. Belon tak tu. Tak saya dengar tak tidak ada ni. Bawah dia sial. Eh budak ni lah. Nak kena whisper ke? Headset pun buka orang. Habis dia dengar. Aku dah cakap aku whisper dia. Tak kau. Tak dengar tak tidak. Tak pakai earphone. Yes. Okay, dia dengar. Kau ramai. Macam bangang saya dorang ni. Menang ke lah, menang ke lah. Entah, banak lah aku. Babi lah budak ni. Duduk. Aku sesi yo. Dia keluar ni. Benar aku ni. Dohol dohol dohol. Jangan dohol. Tak ada. Ya ada budak bodoh. Atas kepala kau. Ada kat mana cari kau. Ada atas tu. Ya Allah dia kat situ lagi. Bangang ke. Yes. Dia habis. Special character tu apa? Apa? Character perempuan tu. Dia punya special. Ah, duduk. Kau duduk di apa? Duduk. Duduk yang diam. Nama kau naik. Dengan AP naik. Okey ke? A bomb has been planted.
AP yang tu ammo tu. Ni kak. Ammo tu yang satu ke? Tak pergi dulu diam-diam. Haa. Keding ke? Oleh sniper okey. Alah, pula ni kat depan lah. Tahu aku. Tolak dia. Nasty. Ni antara kau mati, aku mati tu. Bom. Eh, dah hold tak tadi. Dah kat dah hold. Faham, dah tadi. Laju lagi sampai dah hold. Bis. Mana dia satu? Oh, ni orang lain eh? Kak Bis. Nipu je. Mission accomplished. Kak Bis tu berapa? Acik dia berdua. Damn for me. Dekor dia satu. Dalam tu. Aku dua. Aku jen dua. Bawah sana. Belahan. Kat tiang sana. Window. Bawah kau satu. Window. Nah, sangat. Aduh. Tu dalam. Dia peri budak tu kau keluar. Ada dua itu. Tak lagi lah sana. Pekat ni. A bomb has been planted. Acik dia asyik kat B kot. Haiz. Orang tak kaya phone ke apa ni diorang ni? Bagus. Camel tu. Camel. Dua hole tu eh, bawah. Ui, ramai dah. Ramai.
dah sekor disco tu nanti. Kat sini. Kiri kau, kiri kau, kiri kau, kiri kau. Kanan mana? Oi, kiri mana kanan? Oi, kanan mati, kiri mati. Baiklah, kerja MVP. Dah. Ya, off dulu. Sama.